Hello guys. Okay, welcome to our channel with Makcik Oyen. Okay, hari ni kita nak review. Nampak tak kat belakang ni? Ada berapa kereta ni? Nampak? 3. Nampak? Nampak? Oh, ada. Nampak? Ada. Dalam skrip tak ada betul macam tu. Okay, tiba apa nak silang? Tak. The Honda Guys channel. Alright, so hello guys, good morning, selamat pagi, selamat kembali ke channel The Honda Guys bersama dengan aku dan juga Makcik Oyen. Okay. Aku rasa mungkin ni video yang last lah Sebab aku dengar dia macam nak pergi ke tempat lain. Tak tahulah sama macam mana dia akan ada dalam video kita atau tidak. Kita nantikan lah. Maybe ada video keempat lah. So macam ni, hari ni dengan kita ada 3 kereta. Betul. 3 kereta Honda yang paling mampu milik dalam line up Honda. Kita ada Honda City, Honda HR-V dengan Honda WR-V. Sebab apa kita bawa 3 kereta ni? Sebab dalam market sekarang ni banyak orang tengah cari kereta harga RM90,000 sampai RM140,000. Okay. Tapi diorang tak tahu kereta mana yang sesuai untuk diorang. Okay, hari ni kita akan bagi tahu korang, kita tolong korang buat comparison. Bagi diorang untuk pilih lah. Lepas tu kita buat comparison luar, dalam, boot space, lepas tu maintenance apa semualah kita buat hari ni kan. Boleh start aku Boleh. Okay? Boleh. Alright, sebelum kita bermula jangan lupa pada yang baru kenal channel The Honda Guys, jangan lupa untuk like, share, subscribe. Let's go. Alright, sahabat Jin. Ini kereta pertama yang kita nak ceritakan lah. Okay. Ini adalah Honda City RS Sedan, tapi ini versi petrol. Kita cerita pasal design dia lah. Design Okay. So ini adalah sedan. Sedan ni kalau compare dengan dua adik-beradik dia yang lain, yang ni dia lebih panjang, lepas tu dia rendah sikit lah. Compare tu dia orang punya adik-beradik. Tapi dia sporty Yang ni memang nampak sporty sebab ini adalah RS punya variant. And ini adalah variant yang paling latest tahun ni punya. Okay. Sebab dia datang dengan 360 kamera. Oh, itulah. Nampak kan? Tu bukan kesilapan teknikal tu memang ada kamera. Memang ada. Kiri kanan apa semua kan. Kita tengok muka depan dia ni very familiar. By the time korang tengok video ni, mesti korang dah pernah tengok video yang ada Honda City baru yang launch dekat India dengan Thailand baru-baru ni. Betul. Kan? So yang tu dia punya muka depan dah lain. Itu hopefully maybe datang dekat kita tak lama lagi lah kot. So yang ni masih lagi dengan lampu LED headlamp. Yang ni design biasa. Kalau yang baru tu dah ada light bar kat sini lah. Macam ni kita nak tahu ini versi petrol dengan versi hybrid adalah dia punya logo. Kalau versi dia ada warna biru kat keliling ni. Ada warna biru. Itu kalau apa? Versi hybrid. Kalau yang versi biasa ni petrol dia tak ada tu. Dia logo dia biasa, stepik macam ni. Okay, lepas tu ada honeycomb grill. Design dia yang ni facelift macam korang tengok lah. Dia ada 2 taring kat sini dia nampak. Sporty lah. Kan? Okay, lepas tu jom kita tengok pada bahagian tepi pula. Right. Okay, untuk bahagian tepi ni, kereta ni, tahu tak panjang dia berapa? Apa lah? Tapi dia memang nampak panjang lah. Dia sebenarnya dia proper sedan lah. Size wise, kalau nak compare dengan kereta-kereta lama, yang ni lebih kurang size macam Honda Civic FD. Okay, so dia punya panjang dia 4.5 meter. Lepas tu dia punya lebar lebih kurang dalam 1.79, 1.8 lah. Dia tak adalah lebar sangat. Siapa yang sesuai bawa kereta ni? Family kecil. Lepas tu kalau macam anak-anak muda lah, nak rasa VTEC ni tu kan. Walaupun dia tak ada dah VTEC tu, ini antara model yang sesuai untuk korang lah. Harga bermula daripada berapa? 80,000 sampai 115. Yang 115 tu yang RS lah. Lepas tu kereta ni datang dengan sport rim 16 inci, dual tone, design paling latest, color korang boleh pilih lah. Spek kita tak nak cerita sangat. So ini dia Honda City Sedan. So next kita tengok Honda WR-V pula. Dia punya design, dia punya size. Betul. Okay, jom. Dia macam nak ada efek kan. Okay, apa yang ada dengan kita ni? Apa dia Macam Din? WR-V. Okay, so ini adalah WR-V variant RS. Okay, untuk WR-V ni dia tak ada versi hybrid. Dia satu-satunya model dalam Honda yang dia tak ada kereta hybrid. Okay, ini adalah versi petrol. Dia punya top variant lah. So top variant ni dia nampak lebih segak sikit berbanding dengan adik-adik dia yang lain lah. Variant-variant lain lah. Contohnya macam dia ada diamond dekat grill ni. Lepas tu ada Honda Sensing. Kan? Lepas tu yang paling ketara sekali ni lah. Dia punya sport rim ni size 17 inci lah. Kalau yang variant lain tu dia nampak macam beli daripada Uptown. Yang ni nampak macam beli daripada Pavilion lah. Rim kompang lah yang tu. Okay. Honda WR-V ni dia sebenarnya dia based on Honda Amaze yang ada dekat India, dekat Indonesia, market-market yang ada kereta sedan yang kecil compared to Honda City lah. Ada lagi kecil daripada City. Ni sesuai lah untuk orang kecil macam saya. Sesuai lah. Tapi bukan itu dah bawa EN1.
kan. Itu dia dah bawa Yen 1. So dia kata yang ni lagi sesuai. Okey, sebenarnya kereta ni panjang dia taklah sepanjang Honda City. Panjang dia lebih kurang 4 meter je. Okey, dia punya wheelbase 2.48, pendek sikit daripada Honda City. Lepas tu dia punya lebar lebih kurang samalah sebab platform dia masih lagi platform Honda City lah. Okey. Right. So design wise macam korang tengok lah, tayar dia bagi 17 inci dual tone, dan dia lepas tu tayar SUV, and then dia nampak rugged lah dengan dual tone punya colour, bumbung warna hitam apa semua ni kan. Hitam dan Right. So ini Honda WRV. Okay, next last kita nak tunjuk kereta yang konon-konon macam up sikit lah compare dua-dua model ni kan. Itu Honda HR-V. Ada lagi effect tu. Okay. So ini adalah model terakhir yang kita nak compare. Ini adalah Honda HR-V. Okay. Macam kau punya Yen 1 hari tu lah. Design lebih kurang sama je kan. Cuma dia tak ada grill lah depan ni. Okay. Tapi ini adalah variant V, variant turbo. Okay. Dia ada satu lagi variant RS. RS untuk HR-V ni versi hybrid lah. Dia tak macam City dengan Civic. Civic ada dua-dua. Ada petrol, ada hybrid untuk RS. Tapi yang untuk HR-V ni dia ada hybrid saja. Hybrid sahaja. So yang ni dia datang dengan enjin yang paling berkuasa antara tiga-tiga ni sebab dia pakai enjin 1.5 liter turbo. Yang tu spek semua korang boleh tengok website lah. Lepas tu ini adalah model yang paling rasa premium sikit lah compact dua tu, plus dia punya harga pun mahal sikit lah, 140,000 tak silap aku. Okay, dah masuk teritori Honda Civic lah, tapi masih lagi menggunakan platform Honda City. Macam korang tengok design depan dia tak macam versi RS. Yang ni dia pakai warna hitam. Kalau RS dia macam ada chrome dekat dia punya grill ni kan. Lepas tu dekat bawah ni kalau RS dia warna merah. Dia punya heartbeat ni kan. Lepas tu tayar standard lah. Ini datang dengan 18 inci. Lepas tu ada body cladding. Dia sama macam WRV, cuma yang ni size dia panjang sikit lah, besar sikit. Yang ni dia punya size kalau compare antara tiga ni, ini yang medium size. Panjang dia 4.3 meter. Lepas tu dia punya wheelbase 2.610 meter. Yang Honda City tu tadi aku tak cakap. Honda City tu punya wheelbase 2.6 meter. Okay, yang ni dia panjang sikit lah wheelbase dia, tapi dia pendek sebenarnya daripada Honda City tu. So antara tiga ni kita nak tengok benda yang paling kritikal yang orang nak beli kereta. Diorang nak tengok bahagian mana? Boot space. Boot space. Jom kita tengok boot space antara tiga-tiga model. Kita start dengan Honda City dulu. Let's go. Kau jangan ambil lah. Kau jangan ambil. Oh, lama power. So ini adalah boot space Honda City RS sedan ni. Okay. Besar. Nampak besar kan? Ini kalau family yang ada 3 orang anak ni memang cukup lah ni bawa so, beg susu. So anak duduk dalam ni? Bukan. Beg susu, beg pampers. Alah, kalau setakat beg susu, beg pampers tu naik motor pun boleh. Kalau dah 3 orang baby kecil. So boot space untuk Honda City RS sedan ni, dia saiz dia sebesar 519 liter. Kau carilah mana-mana brand yang ada boot space sebesar ni. Kalau ada, komen dekat bawah. So ini antara segmen B sedan yang ada boot space sebesar ini. Tapi kalau untuk versi hybrid, okay, dia punya boot space kecil sikit lah, 420 liter. Kenapa? Sebab dia ada bateri pack kat sini. So dia punya ni dia rendah sikit lah. Bateri dia tak begitu kan. So kalau macam ni, boot space dia besar, siap ada spare tayar kat dalam ni. Ada satu brand tu tak ada spare tayar. Tapi aku bukanlah nak bash brand pun. Jangan kecam. Jangan kecam. Tolong subscribe. Okay. Jom kita tengok boot space untuk Honda WRV tu. Aku rasa macam, kau tengok dia punya design belakang dia kan. Nampak smart. Dia sebenarnya lebih kurang macam Honda Civic lah. Dia punya lampu ni kan. Cuma dia kecil lah kan. Tapi satu benda yang aku tak sangka ada pada model ni. Okay, ini adalah tambahan lah. Bukan original datang lah. Tambahan. Kan, aku baru tahu punya. Tekan. Wah. Kereta sekecil ni dengan power boot bagi aku macam agak overkill sikit lah. Kan sebenarnya boot space taklah perlu pun benda ni. Boot dia bukannya berat sangat. Okay. So ini dia boot space Honda WRV. Korang dapat lebih kurang macam Honda City Hatchback lah. Betul. Kan? Saiz dia kau agak-agak berapa? Tadi 519. Yang ni? Okay. Ni dalam
300 lebih macam tu lah. Okay, sebenarnya boot space dia ni betul lah macam dia cakap 300 lebih, 380 liter. So kalau macam family kecil ada 3 luggage aku rasa muat je ni. Muat. 3 luggage yang Sebab janganlah. dia tinggi. So tapi janganlah luggage yang kau nak bawa pergi airport tu. Betul. Kan luggage yang medium tu aku rasa muat je ni. Okey. Kan baring boleh, nak tegak boleh. Cuma tu lah tak sebesar macam City tadi tu lah. Alright, so kau rasa cukup tak 380 liter ni? Cuba komen kat bawah. Next kita nak tengok tu Honda HR-V besar lagi daripada ni ataupun lagi kecil daripada ni. Jom tengok tu matahari memancar. Memang tengah-tengah panas. Berkicap. Betul. Kan? So sekarang kita dekat dalam boot space Honda HR-V. Aku tak tahulah macam mana diorang kira. Tak boleh buka mata lah. Tak boleh buka mata. Tapi boot space untuk Honda HR-V ni bangunlah. Diorang nak tengok. Boot space untuk Honda HR-V ni 304 liter. Sebenarnya lagi kecil daripada Honda WR-V tu. tadi. Sebab apa? Sebab Makcik Oyen dia perasan satu benda. Apa dia? Kalau WR-V tadi, dia lagi rendah ke dalam. Kalau ini, dia macam mendatar Dia macam almost flat lah sini. Lepas tu betul. dengan dia punya apa ni? Slope. Betul. Ni kan. So dia nampak dia tak setinggi macam tu lah. Yang tu dia macam hatchback petak kan. Yang ni dia slope. So yang ni 300 berapa? 304 liter. 304 liter. Lepas tu dia punya opening ni macam aku 180 cm kan, dia macam agak terkena lah. Aku tak tahulah kalau boleh naik lagi ke petak tak kan. boleh. Sebab ni dia datang dengan Kopak power boot. Nak kopak. Honda takkanlah kopak. Okay, so lepas kita dah compare dia punya boot space ni, yang paling besar Honda City lah, 519 liter. Lepas tu Honda WR-V 380 liter. Okey, dengan Honda HR-V ni 304 liter. Okey. So kita dah settle ni, jom kita tengok bahagian dalam seat belakang dulu untuk tiga-tiga kereta. Let's go. Selesa kan? Sedap. Sejuk kan? Sejuk. Cameraman duduk kat luar. Okey. Okay, so ini adalah sitting position dekat bahagian belakang. Yang ni aku punya driving sitting position. So kau boleh tengok aku ada lebih kurang 1.5 knuckle lah. Macam Makcik Oyen ni dia ada berapa? 5, 6, 7 knuckle? 7 knuckle? 4 knuckle. Saya ambil 4 knuckle. So kereta ni untuk bahagian belakang, kalau ada family dengan anak kecil, memang sesuai lah. Sebab ada seat kat tengah ni. Kalau katalah 3 orang budak kecil, aku rasa boleh je duduk dengan selesa ni. Kan, lepas tu yang paling penting dia ada ISOFIX dengan ada seat belt untuk setiap seorang penumpang. Okay, lepas tu yang paling best sekali dekat belakang ni dia ada aircon vent. So anak-anak yang duduk kat belakang ni tak adalah berkicap. Walaupun dia tak ada blower, tapi at least adalah something lah, dia membantu lah kan. Betul. Lepas tu dekat bahagian belakang ni kau ada kompartmen sini. Lepas tu kau boleh letak phone ke. Wah, ini dia siap ada. Saya ada slot lagi untuk kau taruh phone. Phone aku rasa tak muat lah ni. Mungkin boleh letak pen ke. Apa lagi yang boleh letak ni? Apa-apalah. Puting anak Apa-apalah. Puting anak nak ambil jauh man. Okay, kat sini dia punya buku-buku. So kat belakang ni, walaupun dia punya lining ni warna hitam, tapi kereta ni dia tak nampak macam sempit lah. Dia nampak luas. Lepas tu ada dengan cup holder dekat pintu apa semua kan. Tapi kalau warna hitam ni buat kereta lagi nampak sejuk kan? Dia nampak lebih sejuk lah. Tapi sebenarnya kalau psikologi, warna hitam ni dia nampakkan kereta ni lebih sempit sikit. That's why kereta kebanyakannya sekarang ni semua warna putih. So dia tapi nampak okey ni. Tak kotor. Dia nampak betul, tak kotor. Lepas tu dia nampak sporty. Sporty lah. Rasa macam duduk dalam Type R. Alright. Okay. So ini kita punya legroom. Jom kita tengok Honda WR-V pula macam mana. Kan? Let's go. Alright, macam ni. So kita sekarang berada dekat belakang Honda WR-V. Memang terasa sikit lah kan. Dia macam agak sempit sikit lah. Sebab dia punya macam City tadi wheelbase dia 2.6 meter. Yang ni 2.4 ke 2.3 macam tu kan. So dia nampak macam agak cramp sikit lah. So macam tadi aku dah ada 1.5 knuckle. Kalau kat sini aku ada lebih kurang 1 knuckle je kan. Lepas tu kau perasan satu benda tak? Dia macam rasa kurus sikit kan. Betul. Sama ada seat ni besar ataupun memang kereta ni dia buat kecil, aku tak sure kan. Tapi kalau mata kasar memang kita duduk kat sini kita rasa macam agak sempit sikit lah. Lepas tu seat dia macam tegak. Dia tak macam Honda City tadi kita rasa macam baring sikit kan. Ini dia macam tegak lah. Tapi ruang bawah seat kaki memang champion luas, lah. Luas. Cuma dia tak boleh lah kau nak melunjur kaki kan. Tapi satu kekurangan dia tak ada aircon dekat bahagian belakang. Aircon tak ada. Betul lah, tapi aircon dia bagi tinggi. So aku rasa agak mantu jugalah kan. So ini dia ruang belakang untuk Honda WR-V lah. Leg room, headroom aku rasa okey, tak ada masalah. Cuma aku rasa macam agak sempit sikit lah. Kalau macam baru kahwin kan, tak ada anak lagi ataupun anak seorang kat belakang, aku rasa
should be no problem lah. Belakang ni pun ada isofix, ada seat belt untuk setiap orang lah. Sekarang ni kita nak test kereta yang paling kita tunggu ni lah, Honda HR-V. Dia punya boot space, dia punya leg room kat belakang tu macam mana. Okay, let's go. Let's go. Sekarang kita dekat dalam Honda HR-V lah. HR-V. Okay, dalam tiga-tiga ni dia adalah model yang paling mahal, lebih kurang dalam 140,000. Kau perasan satu benda tak? Dia punya luas ni lebih kurang macam Honda City. Betul. Sama macam Honda City. Lepas tu dekat kaki ni dia bukan flat tau macam sebelah ni. Betul. Dia macam ada slanted sikit. Okay, kan? Dia macam tu. Sebab apa? Sebab dekat bawah ni adalah tank untuk kereta Honda City dengan ni lah. Lepas tu leg room sama macam knee room, lebih kurang sama macam Honda City lah. Lebih kurang dalam 1,5 ke kau banyak kan. 4 tadi. Kan? Lepas, tapi untuk aku headroom yang ni agak problem sikit sebab dia slope, dia macam coupe punya design. So aku punya kepala ni dia agak macam tak ruang lega tu tak ada banyak sangat lah. And dia ada juga aircon belakang. Design sebiji macam Honda City tadi. Cuma satu je aku dah pernah buat video lah pasal ni. Dia punya center hum ni, seat tengah ni. Kan kalau kau duduk kat sini aku rasa memang agak tak selesa sebab kau boleh tengok dia tinggi, dia agak tinggi kat sini. Kalau 4 orang dewasa duduk kat belakang tak ada isu, tapi kalau macam 5 orang dewasa duduk kat belakang, yang dekat tengah ni memang agak kesian dengan dia lah. So maybe kita kena buat undi siapa yang kena duduk kat tengah ni. Lepas tu dia punya seat belakang pun ada slot. Macam City tadi ada 2 slot, tapi City ada 2, ni ada 1 je kan. Dan ini dia punya roof lining ni warna putih. Kan dia nampak kereta tu luas lah. Lepas tu kita punya seat pun tinggi sikit. Tinggi lah. Lepas tu agak praktikal lah, cup holder kat sini. Cuma dia punya tak sebesar Honda City tadi lah. Ni ada tweeter kat belakang. Macam yang kalau City tadi dekat door card ni dia ada macam kau boleh taruh apa-apa barang kan. Yang ni dia memang betul speaker je. So, jom kita tengok bahagian depan. Tengok yang mana yang paling menarik dari City ke, WR-V ke, HR-V ke. Kita mulakan dengan City. Let's go. Armrest dengan storage. Cuma satu je lah yang aku rasa agak kurang berkenan lah. City ni pretty basic. Aircon dia ada single zone. Kalau kau pernah tengok lah Honda Amaze, dashboard dia sebenarnya sebiji. Aircon panel ni sebenarnya dia sama macam Honda CR-V yang lama. Dia agak kosong jugalah kan, walaupun dia ada macam leather wrap dekat sini. Tapi kalau compare dengan Honda WR-V, sebab kau minat lah Honda HR-V. Okay. Kenapa ni? Turbo ni dia agak tinggi sikit penggunaan minyak dia. Tapi of course lah yang paling senang untuk di maintain adalah dua model.